Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin asyrafil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wa la tu'assir, Rabbi tammim bil khair. Ya Fattahu ya Fattah, ya Alimu ya Alim, wa bika nasta'in, amma ba'du. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma aftah alaina hikmataka wa anshur alaina min khazaini rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah, ibu ayah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Syukur pada Allah, kita sambung pagi ini. Hari ini adalah hari Selasa 15 Jun 2021, 5 Zulqaidah 1442 Hijrah. Kelas pukul 9.30 pagi, iaitu asas nahwu sorof surah As-Sajdah ayat 29. Waalaikumsalam warahmatullahi kepada semua ibu ayah yang bagi salam ya. Alhamdulillah. Ayat 29 daripada surah As-Sajdah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Qul yawmal fathi la yanfa'ul ladzina kafaru imanuhum wa la hum yunzarun. Sadaqallahul azim. Ibu yang dirahmati Allah Ta'ala, qul. Qul itu adalah fi'il amar. Okey, kita dah biasa jumpa qul. Tak apa, kita bincang lagi ya. Kita bincang lagi insyaAllah. Macam mana boleh datang perkataan qul, kalimah qul. Dalam bahasa Arab ibu ayah kita ada fi'il madhi qala. Mudhari'nya yaqulu. Ia adalah qala yaqulu adalah fi'il madhi qala, yaqulu madhi mudhari', fi'il mu'tal ajwaf. Ajwaf wawi qala yaqulu. Jadi ibu ayah, waalaikumsalam semua ibu-ibu yang salam ya, masya-Allah. Jadi ibu ayah semua, kita ulang balik. Fi'il amar dibuat daripada fi'il madhi ke fi'il mudhari'. Ibu-ibu tulis ya. Fi'il amar, kata kerja suruhan dibuat daripada fi'il mudhari', betul, daripada fi'il mudhari'. Dan fi'il amar hanya berlaku antara kotak keberapa sampai berapa? Antara 14 kotak fi'il mudhari'. 14 sirah, 14 bentuk, 14 kotak, 7 sampai 12 bentuk ibu, iaitu untuk orang depan kita saja. Yang mukhatab ataupun yang hadir. Anta, antuma antum, anti, antuma antuna, itu saja ya. Jadi, kalau kamu seorang lelaki berkata taqulu, kamu seorang lelaki berkata taqulu. Okey. Langkah pertama untuk buat fi'il amar, ibu ayah apa kita buat langkah pertama? Kita buang huruf mudhara'ah depan ni. Buang huruf mudhara'ah di depan, maka yang tinggal begini.
Okey. Yang tinggal begini, langkah dia. Kemudian ibu ayah, apa kita buat? Kita tengok huruf depan sekali. Huruf depan sekali boleh sebut tak? Boleh baca tak? Oh, boleh baca. Off, boleh baca baris depan. Boleh baca baris depan. Off. Jadi, tak perlu ditambah alif di hadapan kerana huruf pertama memang boleh baca. Jadi, depan dah selesai. Tengok belakang pula. Sekarang ni boleh apa dia? Asalnya taqulu tadi, akhirnya bukan huruf illah. Alif, waw, ya. Bukan alif, waw, ya. Dan dia tak tambah apa-apa huruf lain. Tak tambah alif nun, tak tambah waw nun, tak tambah ya nun. Jadi kalau macam tu apa kita buat ibu ayah? Kita hazafkan. Kita hazafkan huruf. Bukan hazaf. Kita sukunkan, kita matikan. Bukan hazaf, kita matikan. Bila kita matikan, bertemu waw pun mati, lam pun mati. Waw pun mati, lam pun mati, maka kita buang waw. Jadilah dia qul. Jadilah qul. Ini macam mana kita dapat qul? Boleh buat ya? Okey. Qul kata olehmu yaumal fathi. Okey boya, yauma al-fathi. Kenapa baca yauma? Yauma ibu ayah. Contoh kalau saya kata hari ini hari Selasa. Dalam bahasa Arab kita akan sebut al-yaumu yaumus sulasa. Al-yaumu yaumu as-sulasa. Hari ini adalah hari Selasa. Tapi sesuai tak ibu kalau saya kata hari ini pada hari Selasa? Sesuai tak? Hari ini adalah pada hari Selasa. Sesuai ke tidak? Hari ini adalah pada hari Selasa. Tak sesuai kan? Kita kata hari ini adalah hari Selasa. Subjek, predikat, mubtada, khabar. Dalam bahasa Arab, al-yaumu yaumus sulasa. Yaumus sulasa. Tapi kalau saya kata saya telah pergi ke sekolah pada hari Selasa. Ada pada. Saya akan sebut zahabtu ilal madrasah yaumas sulasa. Bari atas, bukan belakang, atas. Yaumas sulasa. Saya telah pergi ke sekolah pada hari Selasa. Nampak tak ibu ayah perbezaan hari Selasa saja dan pada hari Selasa? Nampak tak beza? Kalau saya kata hari Selasa sahaja, itu hari Selasa. Tapi kalau saya kata pada hari Selasa, maksudnya ada sesuatu yang berlaku pada hari itu. Ada sesuatu yang berlaku pada hari itu. Beza. Jadi ibu ayah di sini dibaca yauma. Biasanya kalau kita baca ibu ayah, hari menunjukkan apa? Tempat ke masa. Hari itu menunjukkan tempat ke masa. Masa kan? Hari menunjukkan sesuatu bekas masa. Okey, saya telah pergi ke sekolah pada hari Selasa. Maksudnya dalam seminggu ada Isnin sampai Ahad. Tempoh ataupun bekas masa yang saya pergi ke sekolah tu adalah dalam tempoh hari Selasa saja. Isnin, Rabu, Khamis, Jumaat, Sabtu, Ahad saya tak pergi sekolah. Selasa saja. Contohlah Selasa yang saya masukkan hari Selasa. Maka saya akan gunakan pada hari Selasa. Begitu juga ibu ayah dalam bahasa Arab. Kalau ada makna pada ni, biasanya dia akan jadi maf'ul fih ataupun zaraf. Zaraf zaman. Di sini zaraf zaman. Dia jadi maf'ul fih. Maf'ul fih maksudnya ibu ayah, bila kata maf'ul saja, apa i'rabnya maf'ul ibu ayah? Secara asas maf'ul ada banyak. Ada maf'ul bihi, maf'ul li ajlihi, maf'ul mutlaq, maf'ul sini maf'ul fih, maf'ul ma'ahu, kan. Biasa maf'ul dia mansub betul, dia nasab ya. Lepas tu kita baca yauma. Jadi maf'ul apa ni ibu ayah? Agak-agak. Dia maf'ul fih. Bukan maf'ul bihi, maf'ul fihi. Yang dilakukan padanya. Padanya maksudnya perbuatan itu dilakukan pada hari yauma al-fathi. Pada hari kemenangan. Apa terjemah ibu ayah? Quran terjemah ibu ayah apa dia terjemah yauma al-fathi? Apa terjemah dia? Yauma al-fathi. Nampak tak ada pada? Ada pada hari kemenangan.
Okey, pada biasanya ada makna pada pasal apa? Itulah bekas masanya. Bukan sekarang tapi pada waktu tu nanti. Pada waktu tu nanti. Pada bekas masa tu. InsyaAllah Ibu Ayah jelas ya. Okey. Jadi yauma tu kenapa? Betul Ibu. Kenapa yauma tak ada alif lam, tak ada tanwin? Pasal dia mudhaf. Dia mudhaf kepada al-fathi, pasal itulah fathi dibaca majrur. Jadi yauma tu maf'ul fih, al-fathi masa yang sama yauma juga adalah mudhaf kepada al-fathi. Al-fathi mudhaf ilaih. Ibu Ayah biasa maf'ul datang sebelum fi'il ke selepas fi'il biasanya. Kalau kita kata maf'ul, biasanya maf'ul akan datang sebelum fi'il ke selepas fi'il. Biasanya kita jumpa macam mana? Selepas kan? Biasa kita jumpa maf'ul akan datang selepas fi'il. Di sini maf'ul fi disebutkan dulu. Maksudnya maknanya akan jadi lagi spesifik. Okey, pada hari itu nanti maksudnya akan jadi makna itu lebih spesifik, lebih lebih khusus. Allah Ta'ala sengaja menyebutkan, boleh dia kalau sebut, kalau boleh faham juga. Qul, contoh, qul la yanfa'ul ladzina kafaru imanuhum walahum yunzarun yaumal fathi. Sebut belakang sekali boleh, tapi Allah Ta'ala kedepankan maf'ul fihi itu tujuannya untuk mengkhususkan, untuk apa kita kata, untuk fokus pada hari itu. Boleh Bu Ayah ya insya-Allah. Okey. Jadi kita panggil maf'ul fihi muqaddam. Maf'ul fihi Bu Ayah, maf'ul fihi muqaddam. Okey. Kemudian la yanfa'u. Okey, la yanfa'u itulah fi'ilnya. Tidak memberi manfaat pada hari tersebut, pada hari kemenangan tu nanti. Apa yang tak bagi manfaat ni? La yanfa'u, Ibu Ayah tengok yanfa'u daripada nafa'a yanfa'u. Fi'il sulasi mujarrad daripada fa'ala yaf'alu. Nafa'a yanfa'u. Jadi la yanfa'u, la itu Ibu masuk pada fi'il mudhari' dan fi'il mudhari' tidak terjejas. Dia punya bentuk fi'il mudhari' itu tak terjejas. Bermakna la tu la apa Ibu Ayah? La tu la apa? Mudhari' tak terjejas. La apa namanya? La nafiyah, betul Ibu Maimunah ya. La nafiyah, betul Ibu ya. La nafiyah. Jadi yanfa'u memberi manfaat. Memberi manfaat. Kalau la yanfa'u, nafikan dia, tidak memberi manfaat. Okey. Ibu Ayah, sekarang tengok ya. Tidak memberi manfaat allazina kafaru imanuhum. Okey. Tidak memberi manfaat, mana fa'ilnya? Adakah fa'ilnya allazina kafaru? Okey. Tidak memberi manfaat oleh orang-orang kafir. Sesuai tak? Tidak memberi manfaat oleh orang kafir akan iman mereka. Sesuai ke tidak? Yang tak bagi manfaat tu orang kafir ke tak bagi manfaat pada hari tu? Ibu Ayah ulang balik ya. Pada hari kemenangan itu, la yanfa'ul ladzina kafaru, tidak memberi manfaat oleh orang kafir ke akan orang kafir. Jadi Ibu Ayah tengok, kita kena cari mana fa'il. Manakah dia fa'il kepada la yanfa'u? Ibu Ayah kena ingat setiap fi'il mesti ada fa'il. Jadi tidak memberi manfaat ni apa benda yang tak bagi manfaat? Oh, bukan orang kafir tetapi iman mereka. Iman orang kafir tak bagi manfaat pada orang kafir. Ibu Ayah, pada hari kiamat nanti, orang-orang kafir dan nampak azab Allah Ta'ala, beriman tak mereka? Bukan tunggu dalam di akhirat, dalam kubur sahaja pun semua orang akan beriman pada Allah. Cuma iman tu sama ada iman tu dikira ataupun tidak. Kalau orang-orang yang tak beriman pada Allah dah masuk kubur, semua beriman. Dan nampak azab kubur, semuanya beriman. Semua nak kembali hidup dekat alam dunia tapi tak dapat. Jadi iman mereka masa tu, mereka beriman. Mereka yakin. Lagi yakin daripada kita sekarang. Tetapi masa tu Allah Ta'ala dah tak terima dah. Kan? Iman mereka dah tak terima. Apatah lagi dekat akhirat nanti. Nyawa sampai sini saja pun dah tak terima dah. Betul Ibu Hashimah dah lewat. Sampai sini saja tenggorokan saja pun dah tak terima dah. Belum habis, nyawa habis lagi. Nyawa sampai sini. Dah tak terima taubat dah. Jadi Ibu Ayah yang dirahmati Allah Ta'ala, la yanfa'u, tidak bermanfaat oleh apa? Oleh iman mereka.
Oleh kerana itu ibu ayah, la yanfa'u fi'il mudhari' ma'ruf ya. Allazina kafaru adalah maf'ul bihi sebenarnya. Allazina isim mausul, kafaru ibu ayah tengok allazina isim mausul kan? Allazina isim mausul. Mausul mesti ada apa ibu? Mausul mesti ada silah. Silah mesti jumlah. Isim mausul mesti ada silah. Silah mesti bentuk ayat penuh jumlah. Okey, dalam jumlah pula tengok kalau jumlah ismiyah ada mubtada khabarnya. Kalau jumlah fi'liyah ada fi'il fa'ilnya. Cuba ibu tengok kafaru. Ibu tengok kafaru boleh tak jadi jumlah? Kafaru ada tak fi'il dan fa'il ibu ya? Pada kafaru ada tak fi'il dan fa'il? Kafaru adalah fi'il madhi, betul ada umi ya. Fi'il madhi sulasi mujarrad sahih. Kafara yakfuru. Jadi kafaru jamak muzakkar ada waw jamak tu fa'il dia. Kafaru fi'il pun ada kafara dan waw tu dia punya fa'il dia. Ada fi'il fa'il cukup jadi jumlah. Ibu ayah dalam jumlah tadi ada tak dhamir yang sesuai kembali pada allazina? Allazina kan jamak kan? Allazina kan jamak, ada tak dalam kafaru dhamir yang sesuai kembali pada allazina? Ada kan? Kafaru dalamnya dhamir hum. Hum itu dhamir jamak sesuai kembali kepada allazina. Jadi allazina kafaru mausul silah ni betul ibu, waw mu'mi waw jamaah, betul masya-Allah. Itu fa'il waw jamaah ya. Mausul dan silah ni boyah menjadi maf'ul bihi. Maf'ul bihi muqaddam yang didepankan. Mana fa'ilnya ustaz? Fa'ilnya ibu ayah tengok pasal tu kita baca imanu. Nampak? Imanu. Kita kena fikir kenapa baca imanu? Yang saya belajar selama ni fi'il, fa'il baru maf'ul. Tiba-tiba ini maf'ul dulu pula. Boleh ke? Boleh je ibu ayah, tak ada masalah. Okey. La yanfa'u tidak bermanfaat bukan oleh tetapi akan, tidak bermanfaat kepada orang-orang kafir, tidak bermanfaat akan orang-orang kafir. Tengok pada persesuaianlah, kepada ke akan ke. Apa yang tak bermanfaat kepada orang kafir tu? Tidak bermanfaat oleh iman mereka. Fa'ilnya mana? Imanuhum. Imanu fa'il kepada la yanfa'u ibu ayah. Jadi imanu ibu ayah, imanu masdar daripada amana yu'minu imanan. Dalam tasrif madhi mudhari' masdar, kita tasrifkan dia masdar sebutlah dengan nasab. Amana yu'minu imanan. Kalau kita tasrif macam itulah kan. Okey. Tetapi dalam di luar tasrif yang begitu, tengok pada keadaan i'rab dia. Di sini ibu ayah, kerana dia jadi fa'il, bacalah imanu. Dan di sini kenapa tak baca, tak ada alif lam, tak ada tanwin? Kerana dia mudhaf. Dia mudhaf kepada dhamir hum. Okey. Dhamir hum adalah mudhaf ilaih. Dia adalah dhamir majrur muttasil. Ibu yang ingat ya, dhamir majrur selama-lamanya muttasil saja, tidak ada dhamir majrur munfasil ya. Okay, jadi la yanfa'u tidak bermanfaat. Mana fa'ilnya? Fa'ilnya duduk belakang sikit. Imanuhum. Kita panggil fa'il apa ibu ya? Tadi maf'ul bihi muqaddam. Ini fa'il apa ni? Fa'il muakhar. Fa'il muakhar. Yang dikebelakangkan, muakhar ibu ya. Fa'il muakhar, fa'il yang dikebelakangkan. Okey. Jadi ibu nampak tak? Ada la yanfa'u tadi. La yanfa'u tidak bermanfaat akan orang-orang kafir oleh iman mereka. Jadi kalau terjemah pondok ibu ya, fa'il biasa terjemah oleh. Maf'ul bihi biasa terjemah akan. Maka kita biasa jumpa dalam kitab contohnya, maka tiada makan oleh ia akan ikan, maka tiada berzikir oleh dia akan Allah, tiada ingat oleh dia akan Allah, contoh kan. Itu contohlah. Oleh itu fa'il,
Akan itu maf'ul bihi. Biasa terjemah macam itulah, terjemah kitab pondok ya, kitab jawi lama. Ibu ayah yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi wala dan tidak pula. Wala dan tidak pula. Jadi ibu ayah yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala, waktu betul Ibu Asimah, terjemahan bahasa, betul. Cuma kita kena tengoklah konteks. Kalau kita baca kitab lama, kita kena belajar juga teks kitab lama macam mana. Teks dia macam tu. Kalau kita jumpa bermula, oleh, sayugia, itu semua ibu ayah kayanya bahasa Melayu dulu punya kitab lama Melayu melalui tulisan ulama-ulama Jawi, kita tahu mereka pakar bahasa Arab. Walaupun kitab tu kitab Jawi, tapi kita yang belajar kita tahu itu kitab Jawi. Tetapi kaedah tulisan tu kaedah bahasa Arab, nahwu saraf bahasa Arab. Betul tak ibu ayah? Kalau siapa belajar memang nampak. Itu kitab Jawi. Kitab Jawi lama. Tapi kalau kita tengok balik, ini betul-betul ada kat sini ada maf'ul bihi. Tu ustazah pun komen. Kan? Ini kitab di kat sini ada maf'ul bihi, di sini ada mubtada khabar, ada fi'il fa'il, ada sifat dan sebagainya. Memang ulama-ulama dulu terjemahkan ikut macam mana i'rab dalam bahasa Arab. Cuma ibu ya, masa tu sekarang ni Quran terjemah moden. Terjemah moden, dan kita menganggap kita faham tafsir melalui terjemah moden. Tak betul, tak boleh. Kalau ibu-ibu nak belajar tafsir bahasa Melayu, nak nampak faham lebih mirip macam tafsir bahasa Arab, kitab Jawi lama tak apa. Kalau terjemah sekarang ni, kita kena terjemah sekarang ni terjemah untuk memudahkan kefahaman. InsyaAllah ibu ayah yang kena belajarlah, insyaAllah. Okey, jadi waktu wa ataf, la tu la nafiyah juga, wala hum yunzarun. Ibu ayah tengok wa ataf, nampak sebelum tu ada la yanfa'u, ada nafiyah. La yanfa'u, ada la nafiyah dan fi'il mudhari', wala hum yunzarun pun sama juga. Ada juga tu wa ataf, ada la nafiyah dan ada juga fi'il mudhari'. Cuma kat situ di situ ibu ayah wala hum yunzarun. Ya. Jadi ibu ayah wala hum yunzarun, la yanfa'u allazina kafaru imanuhum wala hum yunzarun. La tu la nafiyah, tapi ada hum yunzarun. Hum tu mubtada, yunzarun betul fa'il muakhar. Okey ibu ayah, la tu hum tu mubtada, yunzarun adalah fi'il mudhari' majhul. Nazara yanzuru boleh memberi makna memberi tempoh. Kalau yunzarun daripada nuzira, fi'il majhul. Nuzira yunzaru maksudnya diberi tempoh, diberi tangguh. Cuba tengok terjemah ibu ayah. Apa dia terjemah yunzarun? Itu fi'il mudhari' majhul. Ada tak terjemah diberi tangguh? Ada tak terjemah diberi tangguh? Ada kan? Mesti ada diberi, kerana apa? Itu fi'il majhul. Okey. Ibu ayah, waw tu wa ataf, la hum yunzarun. La tu la nafiyah. Hum yunzarun tu jumlah ismiyah. Dia jumlah ismiyah, dia maktuf kepada jumlah sebelumnya. Maksudnya jumlah sebelumnya. Tengok ibu ya. Dua-dua tu ada makna. Apa ni? La yanfa'u ada makna nafi. Selepas itu ada makna nafi. Cuma la yanfa'u allazina kafaru itu jumlah fi'liyah. Selepasnya hum yunzarun jumlah ismiyah. Jumlah ismiyah. Okey. Kita kata kafaru la hum yunzarun nasab ma'tufah ala la yanfa'u. Nampak? I'rabnya nasab ma'tuf pada la yanfa'u. Apa benda ni? Tak faham lah. Okey. Ibu ayah tengok ya. Ada tak saya bagi tahu itu? Qul kan. Kalau qala yaqulu ni kita ada qaul dan kita ada maqul dia. Qaul dan maqul, ingat tak saya kata? Contoh saya kata Muhammad berkata
Allah Maha Besar. Jadi Muhammad berkata tu qaul. Apa yang dikata itu maqul. Boleh buat ya? Muhammad berkata, kat situ ada fi'il dan fa'il. Muhammad berkata. Apa yang Muhammad kata? Allah Maha Besar. Patutnya jadi maf'ul bihi. Tapi kita panggil dia jadi maqul. Maqul tapi pada tempat nasab. Kerana maf'ul bihi yang agak tinggi sikitlah. Okey. Cuma kalau tanya, kalau orang tanya walahum yunzarun tu apa i'rabnya ustaz? Kata maktuf, apa i'rabnya? Okey, jumlah tu jadi maktuf dan i'rabnya kita kata pada tempat nasab. Pasal apa? Dia maktuf pada la yanfa'u. La yanfa'u tu adalah maqul. Ini dah agak tinggi, saya bimbang ibu-ibu ayah tak faham. Tapi tak apa, cukup yang ibu ayah tahu untuk asasnya. Hum yunzarun itu, hum yunzarun adalah jumlah ismiyah. Hum itu mubtada, yunzarun khabar. Okey. Dan wala hum yunzarun maktuf kepada la yanfa'u. Macam tu ibu ayah insya-Allah ya. Itu yang dalam kitab beritahu. Boleh ibu ayah semua insya-Allah? Jelas tak? Itu ayat 29 lah, ayat 29. Ulang balik ya. Qul fi'il amar. Yauma, kenapa baca yauma? Kerana dia maf'ul fihi dan dia maf'ul fihi muqaddam. Al-fathi mudhaf ilaih. Maksudnya yauma masa yang sama dia maf'ul fihi, masa yang sama juga dia adalah mudhaf kepada al-fathi. Okey. La yanfa'u fi'il mudhari'. Mana fa'ilnya? Fa'ilnya belakang sikit, imanuhum. Allazina kafaru jadi apa? Jadi maf'ul bihi muqaddam. Imanuhum jadi fa'il muakhar. Okey. Walahum yunzarun wa tu ataf, la tu la nafiyah, hum yunzarun jumlah ismiyah. Jumlah ismiyah jadi maktuf kepada la yanfa'u. Boleh boyas insya-Allah ya. Alhamdulillah. Jadi setakat itu sajalah ya pagi ni. Cuma kita tak bincang detail mengenai maqul, mengenai kenapa kita panggil wala hum yunzarun tu nasab, kita tak detail tu kerana berat kepada kefahaman. Melainkan kalau yang belajar macam gaya pondok, itu saya terangkan kerana sesuai dengan keadaan yang belajar lah. Jadi ibu-ibu ni kita asas, kita tak nak dalam-dalam sangat, nantikan berat. Boleh boyas insya-Allah ya, boleh ya. Sekian itu saja insya-Allah untuk pagi ni. Besok last untuk ayat 30 insya-Allah. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa li sa'iril muslimin wal muslimat. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma arhamna bil Qur'an waj'alhu lana imaman wa nuran wa hudan wa rahmah. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهر واجعله لنا حجة يا رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. Ramai ibu ayah, subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus solihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.